Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin, muslimat, jamaah Masjid Darul Ghufran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Alhamdulillah, sekali lagi kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpah dan karunia-Nya sekali lagi kita bertemu dalam tafsir bertema episod yang ke-24. Cuma kali ini kita akan bincangkan tentang hikmah berpuasa dan satu tajuk yang sungguh menarik, yakni puasa sama-sama tetapi mengapa pahalanya berbeza. Maka marilah sama-sama kita mengikuti firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana yang telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu, supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Beberapa hari yang dihitung dan telah ditetapkan, maka barang siapa di antara kamu dalam keadaan musafir ataupun sakit, maka perhitungkanlah ataupun gantikanlah pada hari-hari lain. Seterusnya, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka di antara hikmah berpuasa Allah menyebut wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Agar kamu berpuasa itu adalah lebih baik buat kamu jika kamu mengetahui, jika kamu faham, jika kamu berpuasa dengan ilmu dan kefahaman yang benar. Itulah yang Allah kendaki, antaranya mudah-mudahan kita menjadi orang yang bertakwa. Seterusnya, marilah sama-sama kita menghayati hikmah Imam Al-Ghazali Abu Hamid mengatakan bahawa orang yang berpuasa itu terdapat 3 golongan. Golongan yang pertama adalah golongan awam. Golongan kedua adalah golongan para salihin. Dan golongan yang ketiga adalah golongan khawas al-khawas, yakni golongan yang khusus, lagi khusus tadi. Maka adapun golongan yang pertama, kata Syekh Imam Al-Ghazali rahimahullah, adalah puasa orang awam. Puasa kebanyakan manusia, sama ada dia berpuasa kerana benar-benar beriman ataupun dia berpuasa ini hanya sekedar, yakni sebagai adat ataupun sebagainya. Maka seterusnya kita lihat bahawa
Golongan yang pertama ini walaupun puasa mereka tidak makan, tidak minum dan menjaga hawa nafsu, yakni tidak bersatu antara suami isteri pada siang Ramadan. Namun tingkatan puasa menurut Imam Al-Ghazali adalah tingkatan puasa yang paling rendah, yakni golongan awam ini adalah ataupun golongan yang pertama adalah tingkatan puasa yang paling rendah. Dan kenapa tadi? Jadi kalau kita lihat tadi pada ayat 183 Allah menyentuh wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, agar kamu berpuasa itu adalah lebih baik buat kamu sekiranya kamu mengerti, kamu faham. Sebab tu Allah menyuruh orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Jadi Allah menyeru orang yang beriman, yakni orang yang dipanggil dengan atas nama iman. Maka mereka melaksanakan ibadah puasa itu dengan penuh keimanan. Namun golongan yang pertama ini adalah golongan awam, kerana dalam puasa itu hanyalah menahan diri, makan, minum dan tidak berhubung. Adakan hubungan intim bersama isterinya di siang Ramadan. Jadi kalaulah puasanya muslimin muslimat hanyalah kerana menahan makan, minum serta tidak melakukan hubungan suami isteri di siang hari, namun kita lihat samalah keadaannya, yakni mereka yang berpuasa adat, yakni mereka puasa di siang hari tapi berjalan-jalan, pergi shopping, menghadiri pesta Ramadan, banyak masa dihabiskan di bazar Gelang contohnya. Jadi itu yang mana kita lihat, yang kebanyakan kita lihat di dalam masyarakat kita. Jadi puasa banyak bermain walaupun berpuasa tapi banyak membuang masa. Bermain dengan gadget, menonton TV, ikut hawa nafsu, tidak menahan pendengaran ataupun pandangan ataupun ucapan dan gerakan tangan mereka dan kaki mereka berjalan ke mana-mana, hatta ke tempat-tempat yang berdosa yang tidak mendatangkan faedah ataupun dinamakan lagha. Jadi seolah-olah mereka puasa ni hanya puasa adat. Puasa tapi kerana cepat-cepat hendak berhari raya, mereka tidak tahan lama di dalam berpuasa. Contohnya pengalaman saya. Maaf kata saya tinggal di Gelang ini hampir lebih 50 tahun tadi. Jadi kalau kita katakan keadaan masyarakat Melayu Islam daripada tahun 80 ke bawah dan 80 ke atas hingga tahun 2000 sangat berbeza tadi. Kita lihat bagaimana keadaan puasa adat ala Gerang Serai. Maknanya mereka puasa hanya menahan lapar dan dahaga, tetapi percakapan mereka, pendengaran mereka, kaki mereka banyak habis dengan berjalan dan bershopping di bazar ataupun sebagainya. Tetapi yang mana tidak mendapatkan pahala melainkan sedikit sahaja. Jadi hal inilah yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadisnya, kam min sa'imin hazzuhu min sawmihi illa al-ju' wal 'atash. Betapa banyaknya orang yang berpuasa tetapi tidak mendapat pahala puasa. Yang dia dapatkan hanyalah lapar dan dahaga. Jadi inilah yang mana kita lihat puasa awam, puasa adat, puasa ala Gelang Serai yang mana kita menyaksikan berpuluh-puluh tahun lamanya. Namun demikian kalau kita lihat sejak daripada akhir-akhir setelah tahun 2020 nampaknya ada perubahan di kalangan masyarakat Melayu Islam kita di Gelang Serai. Sudah ada peningkatan. Lebih-lebih lagi alhamdulillah apabila berlakunya penularan COVID-19, tidak ada bazar dan sebagainya, nampaknya keadaan itu tidak berlaku lagi. Dan insya-Allah tahun ini pun kita berpuasa dengan tidak ada bazar Gelang Serai tadi. Hadirin hadirat muslimin muslimat jamaah Masjid Darul Ghufran. Adapun golongan yang kedua yang disebut
oleh Syekh Imam Al-Ghazali Abu Hamid di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Dikatakan golongan yang kedua ini adalah puasa orang yang khusus, adalah selain daripada makan dan menahan lapar dan dahaga, ataupun menahan daripada makan dan minum serta syahwat, juga menahan pendengaran mereka, pandangan mereka, ucapan mereka, gerakan tangan mereka, sangat mereka jaga dan prihatin. Begitu juga kaki mereka tidak berjalan. Dan begitu juga di tempat-tempat yang dosa ataupun tempat-tempat yang maksiat, atau hanya berpuasa di siang Ramadan, tapi masanya banyak habis di shopping center, pusat-pusat membeli belah, ataupun di bazar-bazar ataupun sebagainya. Namun golongan yang kedua ini para salihin. Puasa para salihin ini yang mana ketika mereka berpuasa sangat menjaga pandangan terhadap dunia. Yang mereka jaga, yang tidak kurangi demi untuk memperolehi peningkatan batin, ruhiyah yang sempurna. Walaupun sukar, susah menjalani puasa ini, kalau masa berada pada lingkungan orang yang awam yang berpuasa, puasa adat ataupun puasa musiman. Namun golongan yang kedua ini, para salihin, terlalu banyak acara yang mana kalau kita lihat keadaan yang berlaku di dalam masyarakat kita. Namun kalau kita lihat di antara golongan puasa golongan salihin, yang mana puasa mereka itu dalam bulan Ramadan adalah untuk memutuskan ataupun mengurangi keperluan indrawi, kehendak apa pandangan mata mereka, nafsu mereka, demi untuk menghidupkan unsur-unsur rohani yang tinggi tadi, mencapai ruhiyah, qalbiyah yang tinggi. Jadi maka puasa ini sering disebut dengan puasa para salihin, yakni orang-orang yang saleh, orang-orang yang bertakwa. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu berpuasa, mudah-mudahan kamu yakni bertakwa. Maka puasa ini sering disebut dengan puasa para salihin ataupun para salih, ataupun orang-orang yang saleh. Jadi menurut Imam Al-Ghazali rahimahullah, seseorang tidak akan dapat mencapai kesempurnaan dalam tingkatan puasa yang kedua ini kecuali dengan 6 perkara ataupun 6 prasyarat. Adapun kata Imam Al-Ghazali, prasyarat yang pertama, yakni ketika mereka berpuasa, mereka menahan pandangan mereka dari segala hal yang dicela dan dimakruh. Jadi itu syarat yang pertama, menahan pandangan dari segala hal yang dicela dan dimakruhkan. Sebab itu dikatakan panca indera mereka juga berpuasa. Yang kedua, menjaga lidah. Di dalam keadaan mereka berpuasa, lidah dari perkataan, mereka menjaga lidah dan perkataan mereka daripada yang sia-sia, berdusta, mengumpat, berkata keji, dan mengharuskan lebih banyak berdiam diri, dan banyak menyibukkan diri mereka dengan membaca Al-Quran, berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bermunajat dan bertafakkur. Itu syarat yang kedua. Syarat yang ketiga, menjaga telinga mereka daripada pendengaran perkara-perkara yang sia-sia, yang lagha, seperti mendengar lagu-lagu yang lagha, leka lalai, yang tidak mendatangkan apa-apa faedah, melainkan kalau mereka mendengar lagu-lagu nasyid, lagu-lagu nasihat dan sebagainya. Dan begitu juga telinga mereka tidak mendengar orang-orang yang gosip, mengumpat antara satu sama lain, mereka akan elakkan. Adapun prasyarat yang keempat, mencegah anggota tubuhnya yang lain daripada perbuatan dosa, sama ada tangannya, sama ada kakinya, daripada tangan dia menahan daripada menyakiti orang lain, dan kakinya mereka tahan daripada banyak berjalan ataupun bersiar-siar di tempat-tempat yang tak mendatangkan faedah, sebagaimana saya katakan tadi,
di siang Ramadan adalah lebih baik kalau sekiranya kita kita bekerja dalam keadaan berpuasa ataupun berniaga. Namun tidaklah sampai masanya habis dengan bersiar-siar, berjalan-jalan di pusat membeli belah. Yang kelima, tidak berlebih-lebihan dalam berbuka. Ini adalah puasa para salihin. Yang mana ketika mereka berbuka tu sekadar mendapat beberapa teguk air ataupun beberapa biji kurma ataupun makanan sekadar untuk menegakkan tulang punggung mereka, terus mereka bergegas untuk mengerjakan solat maghrib dan menanti-nanti saat-saat solat isya dan begitu juga solat tarawih. Adapun prasyarat yang keenam, yang mana kita lihat hati mereka sentiasa liputi rasa cemas ataupun al-khawf wa raja, dalam keadaan takut dan penuh harapan, sebagaimana sabda Nabi SAW, orang yang berpuasa itu, qala Rasulullah SAW, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan, dengan perasaan cemas dan takut, wahtisaban, dan meletakkan harapan, raja, yakni dalam keadaan mengharap-harapkan keredaan Allah, maka bagi mereka ganjarannya adalah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, akan diampunkan dosa-dosa mereka yang telah lalu. Jadi maknanya golongan para salihin ini, hati mereka sentiasa diliputi oleh rasa takut dan cemas dan raja wahtisaban, sentiasa mengharap-harapkan pengampunan Allah dan begitu juga keredaan Allah ketika mereka berpuasa di siang hari ataupun di malam hari. Mereka melipat gandakan amalan mereka. Sebagaimana nasihat Luqmanul Hakim kepada anak kesayangannya dengan kata-kata hikmahnya, dengan mengatakan, ya bunayya idza tala'atil ma'ida namatil fikra wa zalatil hikmah wa qa'adal abdan anil ibadah. Wahai anak kesayanganku, apabila perut kamu ni penuh sesak dengan makanan, maka tidurlah pemikiran kamu. Mana pemikiran kamu lemah ketika perut terlalu kenyang, melainkan orang yang dalam keadaan lapar dan berpuasa. Begitu juga apabila perut terlalu kenyang, zalatil hikmah, hilanglah hikmah daripada kata-katanya, daripada perbuatannya, daripada pemikirannya. Wa qa'adatil abdan anil ibadah, dan jatuh rebahlah tubuh badannya daripada melaksanakan ibadah. Lebih-lebih lagi mereka yang berpuasa adat atau puasa orang awam, mereka apabila ketika membuka puasa mereka makan minum sebanyak-banyaknya, sehinggalah lemah badannya, lemas dan jatuh rebah daripada melakukan ibadah ataupun bermalas-malas setelah itu untuk melakukan ibadah. Dan seterusnya kita lihat adapun golongan yang ketiga, muslimin muslimat, hadirin hadirat rahimakumullah. Adapun golongan yang ketiga ini adalah puasa yang dikatakan khususul khusus. Maknanya orang-orang yang khusus, yang khas di kalangan para nabiyyin, siddiqin, syuhada wassalihin, ataupun golongan para kekasih Allah ataupun dikatakan awliya Allah. Jadi puasa khusus ni, orang-orang yang khusus adalah puasa hati. Jadi bukan hanya sekadar menahan lapar dan dahaga, tapi hati mereka juga berpuasa dari kepentingan jangka pendek, dan fikiran mereka juga menahan daripada memikirkan tentang perkara-perkara duniawi, serta menahan segala hal yang dapat memalingkan dirinya daripada selain Allah. Maknanya ketika mereka berpuasa di siang hari ini tak banyak memikirkan masalah dunia, masalah untuk pergi berjalan-jalan, bersiar-siar di bazar ataupun sebagainya, tapi mereka lebih tumpukan
puasa mereka tidak lain tidak bukan hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi puasa khusus yang lebih khusus, yakni di samping hal yang di atas adalah puasa hati, puasa telinga, puasa mata. Puasa hati daripada segala keinginan hina yang tidak ada nilainya dan segala pikiran terhadap duniawi. Ini bukan bererti mereka membuang dunia, tetapi dunia itu diletak di atas tangan-tangan mereka, bukan melekat di dalam hati-hati mereka tadi. Sebagaimana Imam Al-Ghazali juga menasihatkan kepada kita agar kita berdoa, Allahumma ja'alid dunya fi aidina wa la taj'alha fi qulubina. Ya Allah, engkau letakkanlah dunia di atas tangan-tangan kami pada bila-bila masa saja kami akan lepaskan. Tetapi janganlah engkau sematkan dunia di dalam hati-hati kami sehingga boleh mengganggu kami dengan daki-daki dunia dan perhiasan dunia. Jadi serta bukan hanya fikiran duniawi sahaja, mereka menghindari dan mencegah memikirkan apa-apa selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itulah dikatakan saumul al-qalbi wal himam. Ad-dunya wal ifkar dunyawiyat. Maknanya puasa hati. Begitu juga jiwa mereka daripada tarikan dunia dan pemikiran mereka daripada memikirkan hal-hal yang berkaitan dengan dunia, yakni melainkan Allah Subhanahu wa taala. Tidak lain tidak bukan mencegah, puasa mereka tu mencegah apa-apa selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka menurut Syekh Imam Al-Ghazali rahimahullah, tingkatan puasa golongan yang ketiga yang dikatakan khususul khusus adalah tingkatan puasa para nabiyin, para siddiqin, para muqarrabin dan sebagainya dan aulia salihin. Jadi puasa khusus orang yang khusus ini sedangkan khawas yang mana sudah memulai mampu menahan panca indera daripada penggunaan yang negatif yang tidak mendatangkan faedah ataupun dosa, hatta yang makruh pun mereka akan menghindarinya. Selama berpuasa memang masih boleh berbicara, melihat dan mendengar, namun mereka berbicara, mereka melihat, mereka mendengar, itu dilakukan untuk hal, bukanlah untuk hal-hal yang buruk ataupun yang sia-sia. Kerana bagi golongan ini apabila mereka berpuasa tetapi memikirkan hal-hal yang buruk, memikirkan perkara-perkara duniawi, ini boleh dianggap bagi golongan ini membatalkan ataupun puasa mereka sudah batal. Itu pada pandangan mereka. Walaupun mereka tidak makan dan minum, ataupun walaupun mereka berpuasa, mereka menahan daripada makan, minum dan mendatangi isteri, tetapi mereka menganggap apabila hati mereka tidak berpuasa, apabila pandangan mereka tidak berpuasa, apabila pendengaran mereka tidak berpuasa, mereka menganggap puasa mereka ini sudah batal. Jadi begitulah tingkatan iman mereka di kalangan para nabiyin, wasiddiqin, wasyuhada, wassalihin. Begitulah keadaannya ketika puasa yang dibicarakan oleh Nabi Zakaria. Nabi Zakaria berkata, qala rabbi ja'al li ayah. Qala ayatuka alla tukalliman nas thalatha layali sawiyya. Zakaria berkata, ya Tuhanku, berilah aku satu tanda, ayah. Maka Allah berfirman, tanda bagimu ini bahawa kamu tidak dapat bercakap-cakap dengan manusia selama 3 hari. Jadi itulah puasa mereka. Yakni tidak bercakap-cakap sesama manusia selama 3 hari. Padahal mereka sihat, dalam surah Maryam ayat 10 tadi. Jadi begitulah keadaan muslimin, muslimat, para jamaah rahimakumullah. Mudah-mudahan kita termasuk
dalam golongan yang kedua ataupun yang ketiga, namun cabarannya begitu hebat. Sebagaimana kita lihat, lazimnya mereka yang berpuasa adat dan puasa musiman, mereka bukanlah bererti pergi ke bazar ini merupakan satu perkara yang maksiat ataupun dosa. Namun, janganlah sampai kita disibukkan dengan urusan-urusan dunia, hanya memikirkan apa yang nak dilengkapkan pada diri mereka, pada rumah tangga mereka, perhiasan-perhiasan untuk dipersiapkan pada hari raya Aidilfitri tadi. Jadi bulan puasa seperti lebih sesuai dikatakan bulan bisnes ataupun bulan barzah, yang mana walaupun momentumnya untuk menahan diri, bahkan tingkat gaya makan masyarakat jauh lebih tinggi di bulan-bulan yang lain tadi. Kita lihat golongan awam, walaupun mereka berpuasa di bulan Ramadan, tetapi pada bulan Ramadan inilah nafsu makan mereka melipat kali ganda ketika berbuka puasa ataupun setelah salat Isya. Kalau kita rujuk keadaan bagaimana puasanya khawasul khawas di kalangan para nabiyyin, mereka berbuka hanya dengan beberapa teguk air putih dan beberapa kurma ataupun beberapa keping roti sahaja. Dan begitu juga gaya mereka sahur dan berbuka dalam bulan puasa hanya memiliki beberapa larangan-larangan, hanya jenis makanan yang tertentu yang boleh dimakan, dan mereka tidaklah memakan benda-benda, segala macam benda, seperti seolah-olah bulan puasa ini sudah menjadi pesta makan ataupun bazar makanan. Susah untuk menjalani puasa ini kalau masih berada dalam lingkungan awam. Jadi kita kalau nak sampai kepada puasa golongan yang kedua, salihin dan khawasul khawas, kita perlu bercampur bergaul dengan golongan para salihin. Terlalu banyak tarikan yang dipertontonkan. Kita lihat di siang-siang Ramadan, program-program TV, program-program YouTube dan macam-macam lagi. Petang hari kita lihat ada di kalangan mereka puasa awak, berjalan-jalan melihat di pusat-pusat belah, membeli belah. Sebenarnya seolah-olah kita mengetahui bagi golongan para salihin dan puasa khawas, mereka memutuskan hubungan mereka, yakni daripada keperluan indrawi ataupun keperluan dunia. Ramadan haruslah untuk ihya Ramadan, menghidupkan Ramadan, berjuang. Mereka berjuang di siang Ramadan dan menghidupkan malam-malam hari Ramadan. Itulah di antara kita lihat puasa khawasul khawas, yakni puasa yang mengikat perut, bahkan mengikat lidah mereka ataupun telinga mereka, dan kemudian mereka memberi tumpuan fikiran dan hati hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah golongan khawasul khawas, puasa para nabiyyin, para aulia salihin, ahli zikir dan sebagainya, yang menempatkan kesempurnaan fikiran ingatan mereka hanya kepada Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Jadi puasa khawasul khawas itu sebuah penghambaan, pengabdian tertinggi seluruh dimensi zahir dan batin semata-mata kerana Allah. Itulah yang kita ucapkan setiap hari dalam solat kita, ketika dalam doa iftitah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku hanyalah kepada Allah, hidup dan matiku hanyalah untuk Allah, dan begitu juga sesungguhnya salatku, ibadahku lillahi rabbil alamin. Jadi begitulah keadaan kita mengetahui selama 11 bulan setahun. Alhamdulillah, ketika kita diuji dengan penularan COVID-19 ini, tarikan dunia semakin berkurangan. Begitu juga tahun-tahun, 2 tahun ini, maknanya tidak ada banyak bazar-bazar
pusat membeli belah pun yang mana agak keberkurangan. Jadi kenapakah tidak kita menempuhkan kesempatan ini, lebih-lebih lagi pada Ramadan tahun ini kita sentiasa meletakkan azam yang kuat agar dapat kita pada 10 hari-hari terakhir bulan Ramadan benar-benar memutuskan dengan hubungan dunia dan hanya tenggelam dengan ibadah kerohanian, dengan mendampingkan diri kita dengan Al-Quran. Sebagaimana sabda Nabi SAW, As-siyam wal Quran yashfa'ani li'abdi yawmal qiyamah. Adapun puasa dan Al-Quran akan memberi syafaat kepada seorang hamba nanti pada hari kiamat. Namun demikian, janganlah kita menganggap bahawa seolah-olah ketika kita nak sampai kepada martabat puasa golongan para salihin dan puasa khawasul khawas, sehingga kita terus putuskan hubungan kita dengan masyarakat dan ahli keluarga. Tidak. Kita masih terus bergegas berjuang di siang hari untuk pergi bekerja dan terus berniaga, bisnes dan sebagainya. Jika perlu, yang mana handphone kita hanyalah kita respon pada keadaan yang penting, yakni di antaranya untuk menghubungi teman-teman ataupun ahli keluarga kita yang terdekat. Namun demikian, kalau kita lihat para sahabat Ridwanullahu alaihim, golongan muhajirin dan ansar, apabila sampai masuk kepada 10 akhir Ramadan, mereka mengucapkan selamat tinggal kepada ahli keluarga mereka. Mereka berkemas-kemas, mereka membawa beberapa bekalan-bekalan selama 10 hari, untuk bekalan 10 hari, dan mereka terus seolah-olah orang yang nak pergi musafir jauh, dan mereka mengucapkan kepada ahli keluarga mereka selamat tinggal. Nanti kita akan jumpa pada awal Aidul Fitri tadi. Jadi begitulah keadaan golongan khawasul khawas di kalangan para muhajirin dan ansar. Hadirin sekalian, rumah-rumah kaum muhajirin dan ansar pada saat malam tiba Ramadan tiba-tiba berubah menjadi madrasah-madrasah Al-Quran. Rumah-rumah para muhajirin dan ansar menjadi pusat tahfiz mendidik generasi Al-Quran. Mereka membaca pagi, petang, siang, malam dan bertadarus bersama ahli keluarga mereka. Sedangkan terdapat sebahagian rumah-rumah kaum muslimin yang kita lihat pada hari ini di kalangan masyarakat kita, pada malam-malam Ramadan menjadi kelab-kelab karaoke, menjadi pusat-pusat hiburan. Pada malam-malam Ramadan mereka menghadiri konsert, macam-macam lah acara-acara kononnya nak menyambut awal Ramadan ataupun nak menyambut awal Aidil Fitri dengan memanggil para artis, penyanyi-penyanyi berkumpul, kononnya nak menyambut awal Ramadan. Namun kita golongan para salihin dan mudah-mudahan termasuk dalam golongan khawasul khawas. Jadi begitulah keadaan para muhajirin dan ansar, suasana rindu untuk beribadah ketika datangnya bulan Ramadan. Begitu ketara sekali. Suasana rumah mereka bertukar menjadi madrasah Quran dan mereka, ahli keluarga mereka menjadi ahli Al-Quran, berlomba-lomba membaca dan bertadarus Al-Quran. Ahli keluarga menyemak dengan khusyuk saling menangis di hadapan Allah, menghayati ayat-ayat yang dibaca satu lembar demi satu lembar. Begitulah keadaan para salihin golongan kedua dan yang ketiga, yang dikatakan ketika wa injannal masa'u fala tarahum illa sajidina. Apabila gelapnya malam, kamu tidak akan melihat mereka melainkan dalam keadaan rebah, rukuk, sujud dan air mata mereka mengalir. Jadi itulah yang mana kita lihat ketika kehilangan salat malam, lebih-lebih lagi ketika bulan Ramadan, salat tarawih. Apabila hilang ini semua, hati kita semakin mengeras. Air mata mereka kita semakin mengering dan iman kita mula lemah.
Maka dari itu hendaklah kita merebut seruan Nabi SAW dalam sebuah hadis yang sahih. Qala Rasulullah SAW, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yang bermaksud barang siapa yang meramaikan Ramadan dengan puasa di siang hari dan tilawah dan qiyamul lail ataupun mensolat malam pada malam-malam Ramadan, imanan, kerana penuh keimanan, wahtisaban, mengharap-harapkan keredaan dan keampunan Allah, nescaya akan diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Barikillahu lana fi Sya'ban faballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami pada hari-hari terakhir bulan Sya'ban ini dan sampaikanlah, panjangkanlah usia kami ya Allah sekali lagi agar dapat kami bertemu dengan bulan Ramadan tahun ini. Begitu juga jamaah Masjid Darul Ghufran. Marilah kita meletakkan azam dan i'tikad yang mana kita nak melipat gandakan amalan kita dan nak menjadikan Ramadan tahun ini adalah Ramadan yang terbaik. Semoga walaupun cabaran mungkin kita tidak dapat salat tarawih sepanjang malam, mungkin satu bulan hanya 3 kali sahaja, namun kita tetap dapat mengumpulkan ahli keluarga kita, kerana rumah umat Islam adalah amanah dan tanggungjawab dan dipimpin dengan pemimpin Islam. Ia memerlukan pimpinan yang penuh kesedaran, pertanggungjawaban yang jujur. Jadi ketua keluarga lah yang akan memimpin dan membimbing rumah ahli keluarga mereka sepanjang Ramadan. Menyuruh ahli keluarganya mendirikan salat dan berpuasa dan berpuasa di siang hari dan menegakkan salat. Dan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Maryam, wa kana ya'muru ahlahu bis-salah wa kana ya'muru ahlahu bis-salah, dan adalah mereka itu menyuruh ahli keluarga mereka untuk mendirikan salat. Begitu juga Nabi SAW apabila masuk 10 akhir Ramadan, dia akan mengikat pinggangnya dan menggerakkan ahli keluarganya untuk bangun sama-sama qiyamul lail dan menghidupkan malam-malam Ramadan. Begitulah keadaan yang kita harapkan. Jadi golongan khawasul khawas, generasi mukmin yang pertama sudah diberitahu bahawa iman itu memiliki hakikat yang harus dibuktikan oleh seseorang, sebagaimana yang dikatakan oleh Ibnu Katsir dalam tafsir At-Tabrani, seorang sahabat yang bernama Harith ibn Malik al-Ansari, bahawa satu ketika dia melewati Rasulullah SAW, maka Nabi pun bertanya khabar kepadanya, kaifa asbahta ya Harithah, bagaimana kamu berpagi-pagi ini wahai Harithah? Dengan sebutan dan yakin, Harithah ibn Malik mengatakan, asbahtu mu'minan haqqa, aku berpagi-pagi ini menjadi seorang mukmin yang benar-benar. Maka Nabi menegurnya, unzur ma taqul fa inna likulli syai'in haqiqah, wahai Harithah, lihatlah apa yang telah kamu ucapkan, kerana setiap ucapanmu itu perlulah dibuktikan. Maka dia menjelaskan kepada Nabi SAW. Dikatakan bahawa dan Nabi menegurnya dan dia mengatakan, fama haqiqatu imanuka, Nabi katakan, mana dia hakikat iman kamu, cuba jelaskan. Harithah ibn Malik mengatakan, diriku telah menjauhi keduniaan. Maknanya dunia ni tidak melekat di dalam hatiku. Aku banyak berjaga malam, yakni mendirikan ibadah dan mendekatkan diriku kepada Allah. Dan pada siang pula, aku haus dan lapar berpuasa dan mendekatkan diriku kepada Allah. Seolah-olah aku melihat arasy Rabbku tampak jelas di hadapanku.
Seakan-akan aku melihat para ahli syurga sedang saling berkunjung antara satu sama lain. Dan dalam masa yang sama, seakan-akan aku melihat para ahli neraka sedang mengeluh kelaparan dan kepanasan. Maka terus Nabi mengatakan, Ya Harithah, sesungguhnya engkau telah mengerti dan faham dan mendapat hidayah daripada Allah. Maka Nabi berpesan kepadanya, hendaklah kamu terus beristiqamah. Begitulah keadaan puasa golongan yang kedua dan yang ketiga. Allah sebut di dalam surah Al-Furqan, وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Dan orang-orang ibadur Rahman yang melalui malam hari mereka sentiasa bersujud dan tegak di hadapan Rabb mereka. Begitu juga dikatakan oleh seorang penyair, wa in jannal masa'u fala taruhum illa sajidina. Apabila menjelang malam, kamu tidak akan dapat melihat mereka melainkan dalam keadaan sujud, digenangi oleh air mata dan takut kepada Rabb-nya bak hujan yang lebat. Itulah seruan Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Muzammil. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Wahai orang yang berkemun, wahai orang yang berselimut, qumil laila, bangunlah daripada malam itu kecuali sedikit, sama ada 1/2 malam, 3/4 malam, ataupun sedikit, tambahlah sedikit. Warattilil Qur'ana tartila. Dan dalam masa yang sama, hendaklah kamu ketika mendirikan qiyamul lail, bacalah Al-Quran dengan tartil. Jadi inilah mudah-mudahan insya-Allah kita pada hari-hari terakhir bulan Sya'ban ini bermunajat kepada Allah, ya Tuhan kami, berkatilah kami ya Allah pada hari-hari terakhir bulan Sya'ban ini. Panjangkanlah usia kami ya Allah agar dapat kami bertemu sekali lagi bulan Ramadan tahun ini, dan mungkin Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir bagi kamu ya Rabb. Ya Tuhan kami, Tuhan yang Maha Pengampun, ampunilah kami. Lihatlah wajah-wajah kami ya Allah dengan belas kasihan-Mu ya Allah. Janganlah Engkau palingkan wajah-Mu daripada kami walaupun seketika. Berilah kami peluang sekali lagi ya Allah pada tahun ini agar dapat kami bertemu dengan-Mu dan mengabdikan diri kepada-Mu, dan jadikanlah Ramadan tahun ini Ramadan yang terbaik bagi kamu. Begitulah keadaan, mudah-mudahan kita akan sentiasa memulai daripada malam ini dan esok, sentiasa memberi rangsangan dan mengucapkan tahniah, ahlan wa sahlan ya Ramadan. Mudah-mudahan insya-Allah Ramadan tahun ini adalah Ramadan yang terbaik, dapat kita pertingkatkan ibadah puasa kita, mudah-mudahan sampai kepada tingkat golongan yang kedua, golongan para salihin, ataupun dengan izin Allah puasa khawasul khawas. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.